Daripada 187. Oh, bukan dekat
kat ini, bukan kat Farhan kan. Ni bukan kat Interchange ni lah. Macam rumah awak lah. Berjalan situ kan. Gracias.
pulang gimana ini. Jangan lupa like, share, dan subscribe.
telepon ni. Dia nak masuk. Besok malam masuk lah. Dia memang jam ni.
Ngantuk-ngantuk je. Tapi kau suara agaknya benar juga lah. Suara je. So kita beli rokok, lepas tu sarapan kita balik pula. Tapi nak balik kena balik lambat sikit, tak ada. Masih pagi pun orang, kalau masuk jauh, okey, pulang orang. Nak patah balik. Oh.
Oh yeah.
刚好你可以进去，然后又没干，所以他就那个烧风炮，然后所以他就。
就是那个开的地区，就是它跟它的两个颜色。